Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali ke channel Abang Terima kasih sangat-sangat terus bagi sokongan untuk channel Abang Untuk Abang bercerita selalu bagi komen-komen yang sangat memberi semangat pada Abang untuk terus bercerita jadi tanpa membuang masa Abang akan teruskan cerita sebab hari ini Abang akan sampaikan 3 cerita cerita yang pertama disampaikan oleh seorang kakak namanya Kak Sofia berlaku pada tahun 2000 di satu taman perumahan dekat Pucung Selangor cerita yang kedua pula disampaikan oleh seorang uh, lagi perempuan namanya Rahimah disampaikan oleh seorang perempuan namanya Kak Rahimah berlaku pada tahun 2007 dekat Kuala Pilah Negeri Sembilan. Ah ha, yang ini spesifik sikit. Waktu kejadian tu adalah ada perhimpunan ahli-ahli kadet bomba di Kuala Pilah tahun 2007. Berlaku satu peristiwa yang besar sangat dan gangguan yang sangat besar-besaran. Cerita ketiga pula disampaikan kalau tak silap abang disampaikan oleh seorang kakak tapi, abang lupa kata ganti nama dia yang dia bagi, cuma abang letakkan dia nama dia adalah Kak Siti. Ha, bila dah terlupa, letaklah nama yang senang sikit, kan? Ha, letak nama sikit, Siti. Berlaku sekitar tahun 1990-an, bagaimana dia dengan kawan-kawan dia, sewaktu Dajah 6, ramai-ramai terserempak dengan... Orang Sarawak panggil hantu guling. Ha, ini cerita yang ketiga tu dekat Sarawak. Jadi tanpa membuang masa, jom abang ceritakan ketiga-tiga cerita. Moga-moga ada pengajaran untuk kita semua. Cerita yang pertama disampaikan oleh seorang kakak namanya Kak Sofia dia sampaikan kepada abang melalui telefon. Jadi ceritanya apa, sebelum abang masuk kepada cerita Korang pernah tak duduk dekat rumah yang menjadi laluan makhluk alam sebelah. Rumah tu adalah pusat laluan makhluk alam sebelah. Itu yang terjadi pada Kak Sofia pada tahun 2000. Uh, keluarga dia, mak dia, arwah mak dia beli rumah dekat satu taman perumahan baru dekat Pucung Selangor pada tahun 2000. Jadi diorang semua berpindahlah dekat rumah tu. Waktu masa tu masing-masing belum lagi kahwin. Masih lagi bujang-bujang. Ha, jadi tapi bujang-bujang pun semua dah bekerja lah. Dan si emak berkerja sebagai tukang jahit. Arwah mak Kak Sofia ni bekerja sebagai tukang jahit kedai dia dekat Kolumpong jadi hari-hari lah travel, mujur lah mengikut kata Kak Sofia, mak dia ni ada pembantu khas iaitu adik dia sendiri. Ceritanya bermula bila sejak Kak Sofia dengan keluarganya tinggal dekat rumah tu, macam-macam benda dia orang jumpa. Terutama kalau nampak kelibat-kelibat benda hitam ataupun kelibat-kelibat bayang-bayang orang dalam rumah. Tapi dia kata kelibat-kelibat tu laju, bukannya slow-slow, laju. Tapi dalam banyak-banyak cerita, ada satu cerita yang sangat heboh sampaikan keluarga tu ambil langkah berjaga-jaga iaitu panggil pihak Darushifak Tengok-tengokkan rumah tu. Takut-takutlah rumah tu memberi ancaman pada mereka sekeluarga. Tapi Alhamdulillah selepas dibuatkan tawar-tawar ke apa pembacaan ke oleh pihak Darul Syifa, rumah tu Alhamdulillah tak ada apa-apa. Bukan tak ada apa-apa gangguan. Masih lagi ada gangguan sampai sekarang. Tapi tidaklah terlalu berat. Cumanya ringan-ringan. Jangan tanya Kak ke Abang, kenapa Kak Sofia tak pindah keluar? <laughs> Sebab dia dah beli rumah tu. Jadi walaupun ada gangguan dianggap sebagai Okay, itu adalah sebahagian daripada gurau-gurauan Okey, ceritanya pada tahun 2000 Waktu tu Mak Kak Sofia, arwah mak dia Dengan adik dia baru balik daripada kedai jahit Sampai dekat rumah lebih kurang pukul 5 petang Rumah tu pula ha, Nanti kalau abang cakap jenis rumah bolehlah orang-orang pucung cari eh. Rumah tu pula kalau ikut daripada cerita, dia tak ada pintu papan tapi pintu utama dia adalah pintu sliding door. Dengan kata lain, pintu dia adalah pintu cermin. Orang luar boleh nampak orang dalam, orang dalam boleh nampak orang luar. Kalau-kalau tak ditutup langsir, memang keseluruhan rumah boleh nampak. Itulah mengikut ceritanya. Jadi petang tu, arwah Uh, mak dia ni dengan adik dia balik daripada kedai jahit. Bila dia balik pada kedai jahit, daripada luar lepas parking kereta, dia orang pun keluarlah dua beranak tu daripada kereta. Dia orang nampak Kak Sofia duduk dekat ruang tamu, duduk eh dekat atas sofa dekat ruang tamu sambil bersimpuh kakinya. Cantik, molek, je, sopan dia macam tu. Bila tengok kakak dia ada dekat dalam tu ad, Si adik dengan si emak ni tak cakap apa-apalah Mungkin akak dia balik awal daripada pejabat Orang pun teruslah berjalan masuk dekat dalam rumah Bila berjalan masuk dalam rumah Diorang buka pintu bila buka pintu, diorang nampak Kak Sofia, mak dengan adik dia ni, nampak Kak Sofia berjalan menaiki tangga. Lepas tu berhenti dekat tengah-tengah tangga. Lepas tu dia nampak Kak Sofia tolehkan kepala ke arah diorang sambil senyum. Sebenarnya kejadian ni berlaku pada bulan Ramadan tau. Sebab itu dua beranak ni tak boleh agak itu adalah hantu ataupun jin ataupun apalah kan jadi bila si adik ni tengok kakak dia duduk naik atas tangga dan dia ni pula bawa barang berat-berat nak buka puasa hangin lah dia terus lah dia je oi kak pandang je ke tolong langkat ni Kak Sofia terus senyum lepas tu Kak Sofia terus naik atas Lepas tu mak dia berbunyi lah Sofia tolonglah mak dengan adik ni angkat barang engkau sedap-sedap naik atas mentang-mentang lah apa tu duduk rumah dia kata. Tapi Kak Sofia tak menyahut. Senyap aja. Lepas tu mak dia bebel-bebel -bebel lah. Inilah orang nak minta tolong, time tu lah nak, tak nak dia tolong ni. Selalu baik aja nak tolong, time ni pula tak nak tolong. Ha, adik dia pun bebel-bebel. -bebel. Akak ni pemalas betul lah selalu tak adalah macam ni. Tahap pun masalah dia dekat ofis. Membebel-bebel berdua nak nu nak nu nak nu nak nu nak sambil bawa barang tu ke dapur bibir lagi tu ngungak-ngungak ngungak kau ngungak, ngungak, tengok akak ni ngak. apa tu tak kemas ni tak sedia tak nyalakan lampu bila mak dia cakap macam tu kan akak ni duduk dalam rumah tapi duduk bergelap tak nyalakan lampu si adik terdiam mak dia kata kenapa akak tak nyalakan lampu kata. ini kan dah pukul 5 dah gelap kawasan ni ialah rumah kan rumah yang ku, mungkin kawasan tu memang gelap eh? gelap lampu kenapa tak buka lampu cakap Haa, -ha. Kenapa kau, kau tak buka lampu? Memang kau, kau suka duduk dalam gelap. Inilah budak-budak sekarang suka dalam gelap. Mak dia sambung lagi bau mencicit cecit Mak dia memang marah. No lah kata. Lepas tu adik dia terus berlari ke depan. Lari ke depan. Lepas tu dah lari ke depan. Dia balik semula ke mak dia. Mak! Kak Sofia punya kereta tak ada. Takkan Kak Sofia balik naik keksi kot. gitu Lepas tu mak dia cakap, kau pergi ni atas. Cuba tengok kat Sofia ada kat atas ke tak. Ah, kata, tak nak, takut lah. Jangan-jangan hantu kot. Mak dia kata, ah, tak ada hantu. Dia bulan-bulan Ramadan ni tak ada hantu. Jadi adik dia pun pergilah ni atas. Cek lah kan. Hmm, lepas habis cek tu, berterabu adik dia lari ke bawah. Mak, Kak Sofia tak ada. Dah anak beranak ketakutan dua orang. Dia nyalakan lampu keseluruhan rumah dan masing-masing duduk kat ruang tamu. Tunggu. Selang setengah jam lepas tu, Kak Sofia balik bila Kak Sofia balik Kak Sofia tengok anak beranak tu mak dengan adik tu tercegat tengok dia. tu Kak Sofia tanyalah, "Ni apa hal tercegat tengok? Dia tengok akak ni, tak pernah tengok akak ke?" Lepas tu uh, akdik dia cakap, tadi akak ada balik tak?" "Tak ada. Ni akak baru nak balik, ni baru masuk rumah ni." "Oh, okey okey, tak ada apa-apa, tak ada apa." Lepas tu bila Kak Sofia tanya kenapa-kenapa, dia dua, dua beranak tu tak nak cerita. Sampailah cerita ni terkumpul baru-baru ni dalam 2 3 tahun yang lepas cerita tu terkumpul punca cerita tu terkumpul bila si adik tadi kan yang abang cerita tadi si adik tu duduk rumah tu sampai lama dia meninggal dan adik tu pula dah kahwin ada suami pada satu hari suami dia, dia waktu tengah malam suami dia dengar dekat kawasan ruang tamu riuh suara budak-budak jadi suami dia pun keluar daripada bilik bila dia keluar daripada bilik dia nampak anak-anak dia anak laki tiga orang dia tengok tiga-tiga anak dia ada. Lepas tu dia marahlah. Ini dah pukul tiga. Pagi korang buat apa kat sini? Menjerit-jerit, menjerit-jerit ni. Bila dia tegur macam tu. Tiga-tiga budak tu senyap. Lepas tu tiga-tiga budak tu lari masuk dalam bilik. Dia ingat anak-anak dia memang masuk dalam bilik apa, kena apa. Macam budak-budak nak main-main waktu tu Sabtu Ahad kan. Jadi bila dia buka ni, si suami adik tadi. Buka dalam bilik dia tengok anak dia ketiga-tiga anak dia buat terbungkang. Cepat-cepatlah si suami ni balik ke bilik dia. Kejut bini dia. Kejut. Wih, dia kata, saya nampak. Ceritalah kan. Anak, nampak anak tadi dekat ruang tamu. Tiba-tiba masuk dalam bilik. Anak semua tengah tu bungkang semua. Tapi bila macam tu. Oh, bini dia kata. oh, jadi lagi ke? Dia kata. Haa. Oh, waktu tu lah Barulah si adik tadi Panggil Kak Sofia dan panggil adik-beradik lain Rupanya Masing-masing pernah ada pengalaman pelik-pelik Cumanya masing-masing tak nak cerita sebab rumah tu adalah rumah tempat dia orang membesar bukan rumah besar maksudnya tempat dia orang duduk. Jadi kalau dia orang bercerita benda-benda seram takut masing-masing takut kan. Ah waktu itulah panggil Darul Syifa dan minta Darul Syifa tengokkan kenapa rupanya rumah tu terletak di laluan laluan makhluk alam sebelah. Sebab itulah ada kemunculan muka Kak Sofia lepas tu ada budak-budak anak-anak sedara dia lepas tu ada juga beberapa peristiwa yang nampak kelibat-kelibat hitam jadi kesimpulannya pastikan rumah yang korang beli bukanlah terletak pada laluan macam mana nak tahu abang tak tahu panggillah Darul Syifa ke orang-orang alim ke kadang-kadang tak payah panggil pun kita ada rasa gerak hati kan kalau tengok rumah ni macam-macam je Ah ha, jadi Pergilah uh, carilah rumah lain. Tapi, mengikut kata Kak Sofia, waktu tu, kawasan perumahan tu, tahun 2000, rumah tu masih lagi baru. Jadi, dia tak terfikirlah sebenarnya rumah dia tu adalah laluan. Jadi, kalau korang ada pengalaman duduk dekat rumah yang terletak di laluan makhluk asli halus, <laughs> bolehlah kongsi-kongsi komen dekat dalam video kali ni. Cerita yang kedua ini disampaikan oleh seorang perempuan namanya Rahimah berlaku pada tahun 2007 dekat Kuala Pilah. Dia ni waktu tu pelajar sekolah tiba-tiba dapatlah jemputan untuk menghadiri satu perhimpunan besar-besaran kadet uh, bomba uh, walaupun Rahimah ni perempuan tapi dia ni kadet bomba. Jadi dia lah bila dipanggil untuk berhimpun beramai-ramai. Waktu tu bukan sekolah dia aja. Boleh kata seluruh sekolah di Negeri Sembilan yang kadet bomba dikumpulkan dekat situ. Tapi dia tak cerita ke abang waktu tu ada lelaki ke ada perempuan ke. Tapi agak abang anggap lelaki pun ada lah waktu tu eh. Jadi bila sampai dekat kem tu, gerak hati Rahimah kata kem ni bukan sebarang kem. Sebabnya kem tu dikelilingi dengan belukar dan keadaan dia adalah agak suram. Jadi waktu bila dia berjumpa dengan kawan-kawan dia -kawan, ada jugaklah dia orang berpesan-pesan satu sama lain. Kita ni dekat tengah hutan kena jaga diri. Janganlah kita buat benda-benda tak senonoh. Jadi walaupun berpesan-pesan macam tu, mengikut kata Rahimah, ada juga suara-suara sumbang kata, "Alah itu pentakut dalam hutan. Ni bukan hutan sangat ni beluka aje." Tapi Yelah budak-budak bukan nak cakap Dah susah nak cakap Pernah Sebab masing-masing waktu tu budak-budak ah, Sekarang ni semua dah beranak penak agaknya Jadi Bila dah, Macam tu Terjadilah satu peristiwa yang kurang sedap lah Minggu kata Rahimah Iaitu Budak-budak tidak menguruskan Tuala wanita dengan baik Bersepah-sepah tuala wanita Terutama dekat kawasan tandas perempuan Memang tak diurus dengan baik lah Yang masukkan dalam tong sampah Ada yang terkeluar pada tong sampah Ada yang main cempak bawah pokok-pokok-pokok dalam hutan Ada yang tu pula paling teruk sekali Ada yang budak-budak dia -budak rejal sikit ni Dia baling tuala wanita yang digunakan tu Kat dalam beluka Ya bersebelahan daripada asrama perempuan Bayangkan Ha, bila dah baling benda tu memang macam mengundang lah kan. Tapi Rahimah kata, hmm, makin teruk ni, kekejap lagi ni mesti ada yang tak kena ni, dia kata. Jadi Rahimah dah ambil langkah berjaga-jaga. Selawat-selawat lah kan. Sebab dia takut juga. Dia pernah dengar kalau orang tak uruskan tuala wanita dengan elok, dia seolah-olah mengundang benda tu datang untuk bersama-sama join the party. Jadi untuk mengelakkan daripada benda tu berlaku rahimah pun berbanyakkanlah selawat nabi dia kata dia memang dah jangka ada sesuatu benda yang berlaku malam tu apa yang dijangka pada rahimah apa yang dijangka oleh rahimah memang betul-betul jadi waktu budak-budak perempuan tengah lepak-lepak dekat dalam asrama tiba-tiba berlaku sesuatu yang tak dijangka dia bermula daripada orang depan rahimah masa tu rahimah tengah berborak dengan dua tiga orang dua tiga orang Orang budak perempuan lah. Waktu tu ada yang dah tidur, ada yang rehat lah ikut ceritanya. Jadi, kalau tak sedap abang lah kan. Jadi, tengah-tengah dia borak-borak tu. Tiba-tiba budak perempuan dekat depan dia. Tiba-tiba tengah seronok berborak. Tombang bila tombang menggelinding elinding badan. Kalau faham menggelinding tu maksudnya badan tu mengeliat-ngeliat nah, Macam nak terpatah-terpatah. Lepas tu bila tengok, eh ya kenapa budak perempuan ni? Rahimah dah agak ni, mesti kena rasuk ni. Memang selang 2-3 saat budak tu terus keluarkan suara nyaring, menjerit-jerit, mengilai-ngilai macam kakak uh, makcik rokes. Wah, Itu -oh -oh. eh, gelap. Maksudnya mengilailah kan. Wah, macam tu. Menakutkan. Jadi tapi yang jadi stres je kata Rahimah Lepas seorang Menjangkit dekat seorang Lejangkit ke orang lain Boleh kata seluruh budak perempuan yang ada dalam tu Kalau lebih kurang kata 40 orang lima enam orang saja yang tak kena hysteria yang lain tu semua semua kena hysteria menjerit-jerit waktu tu sampai ke Rahima panik dia tak tahu nak buat apa dia dengan beberapa orang kawan dia yang lain termangu-mangu eh kita nak buat apa kita nak buat apa terpaksa lah dia orang berpakat panggil lah apa tu pihak pengurusan untuk tengok lah apa yang berlaku waktu tu seluruh kawasan tu macam-macam suara kata Rahima menjerit-jerit melodeng-lodeng menangis-nangis tapi diorang ni daripada yang berani jadi takut. Jadi bila pihak pengurusan sampai bersama dengan ustaz-ustaz pencumbulah buat rukiah, halaukan benda tu. Jadi si Rahimah ni terpaksalah lah jadi aa, anggota yang memegang orang-orang yang histeria untuk dibuangkan untuk dirukiahkan. Jadi dia kata agak penat juga malam tu. Dan waktu tu dia kata waktu aa, pihak Ustaz tu cuba untuk buangkan, untuk rukiahkan budak-budak ni. Ada yang senang, ada yang susah. Tapi dia kata yang paling stres, waktu tu keliling tempat dia, keliling asrama tu, ada suara perempuan mengilai macam seorang-orang tergelak-gelakkan dia orang tergelak-gelak ha, padan muka kau kau baling tuala lawanita dekat dalam uh, tempat tinggal aku ha ambil kau ha, macam itulah lebih kurang mengikik-ngikik ada benda berterbangan bunyi kepak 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 keliling asrama dia orang tapi dah waktu tu Rahimah kata dia memang dengar tapi dia buat bodoh je lah kawan-kawan dia dalam keadaan histeria ni yang patut diubati di, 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 diselamatkan lepas tu dah bulat bunyi terkepak-kepak atau pula di, disambung pula dengan bunyi binatang-binatang macam bunyi gesi, apa tu suara-suara menderam-deram dekat kawasan-kawasan berluka sebab asrama dia dekat dengan berluka kan menderam-deram kuasa suara dekat dalam berluka tu sampai kan budak-budak yang tak kena histeria pun rasa macam risau eh ni kan rimau keluar terekam kita orang ni apa jadi malam tu dia kata suasana jadi sangat stres dan sangat memenatkan. Dia kata mungkin dia kata dia cakaplah dekat abang, mungkin dia kata abang Jo tak boleh tak anggap benda tu macam biasa. Tapi dia kata keadaan dia waktu tu memang betul-betul takut, dia tak tahu nak buat apa, dia memang bergantung sepenuhnya pada ustaz yang buat ruqyah. Jadi pada korang-korang yang ada pada malam tu, bolehlah kongsi-kongsi komen kat bawah cerita-cerita selanjutnya tak ramai yang tak kena histeria boleh kata itu adalah bukan perkumpulan ahli-ahli uh, anggota bomba kadet bomba itu juga adalah histeria terbesar katanya pernah berlaku pada tahun 2007 jadi akhirnya selepas semua orang dirukiah dan semua orang disedarkan, diorang buat gotong-royong bersihkan semua tola-tola wanita yang bersepah-sepah dekat kawasan uh, perempuan termasuk kawasan bilik air dan juga kawasan-kawasan yang ada tung sampah. Jadi selepas daripada tu baru okey, baru aman. Dengan kata lain sebenarnya makhluk alam sebelah pun tak suka dalam keadaan yang kotor macam tu kan, tidak diuruskan dengan baik dalam keadaan yang ialah keadaan yang tak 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 baik kan anak alok malok Allah <tid> berbelit lidah abang makhluk alam sebelah pun jadi marah jadi pengajarannya kita uruskanlah kita punya istinja eh istinja eh kita punya najis tu seelok-eloknya lah kan untuk mengelakkan daripada iyalah mengundang lagipun kalau tuala wanita kan benda tu berdarah kan jadi darah ni kan ada yang kata makanan jin abang pun tak tahu juga iyalah kot jadi mengikut kata Rahimah itu adalah satu pengalaman yang tak dapat dilupakan iaitu besar-besaran rasukan besar-besaran berlaku pada tahun 2007 dekat camp uh, uh, di Kuala Pilah uh, camp Kadet Bomba. Ha, abang ni kad kadang-kadang terlupa sikit. Okey, itu adalah cerita yang kedua. Cerita yang ketiga disampaikan kepada abang oleh seorang perempuan bukan nama sebenar, abang letak nama dia Melati. Sebab Melati ni sangat seronok abang nak sebut kalau orang daripada Sabah Sarawak. Abang tak tahu kenapa. Okey, dan itu adalah nama yang dicadangkan oleh Penonton-penonton abang Melati. Eh? Melati cerita dekat abang ini adalah pengalaman yang tak dapat dilupakan oleh dia sewaktu dia kecil-kecil berlaku pada tahun 1990-an. Dia dengan kawan-kawan dia terserempak dengan gula-gula ataupun dengan kata lain kalau orang Sarawak pandai panggil adalah guling-guling, hantu berguling. Ha, ceritanya macam ni. Satu hari uh, balik daripada sekolah, uh, Melati memang rutin dia kalau balik daripada sekolah Lepas maghrib, dia dengan kawan-kawan dia akan menghadiri kelas agama, kelas Al-Quran. Jadi mengaji Quran lah kan. Jadi pada hari itu dia rasa penat sangat dia nak pergi. Jadi dia cakap lah dengan mak dia, dia tak nak pergi, dia nak skip lah kelas mengaji itu. Dia kata dia tak naklah datang sebab penat sangat. Dia nak exam waktu tu kalau tak silap UPSR kot macam tu lebih kurang eh. Jadi dia cakap dengan mak dia, mak dia kata janganlah ponteng-ponteng sebab kalau sekali kita dah ponteng, nanti kali kedua kita nak ponteng lagi. Jadi dia kata bolehlah mak, dia kata nak ponteng sekali je pun. Lalu mak dia kata berat hati mak dia nak benarkan melati ponteng sebabnya nanti kejap lagi ustaz dia mesti telefon. Ah ha, ni mana melati ni datang ni datang ni. Tapi apa yang dijangkakan betul-betul terjadi. Waktu petang tu, dia malas-malas nak pergi. Tiba-tiba, Uh, Ustaz telefon uh, Ni kak nak beritahu Melati kena datang tau malam ni Sebab malam ni kita nak belajar Tajwid kena. Jadi nak tak nak Mak dia paksa juga Melati pergi belajar Al-Quran malam tu. Jadi dengan malas-malas dia pun lepas malam, malam maghrib dia orang uh, melati pun berkumpul dengan beberapa orang kawan dia. Kalau dia ikut uh, dia beritahu abang tiga orang lelaki dua orang perempuan atau tiga orang perempuan dua orang lelaki. Lebih kurang macam tu. Jadi lepas maghrib dia orang pun berjalan lah. Dia orang duduk dekat taman perumahan tu. Berjalan-berjalan-berjalan dan nak pergi ke rumah tok guru mengaji tu ustaznya mengaji tu dia akan melintasi satu kawasan lapang katanya bukan padang tapi satu kawasan lapang jadi dia kata kawasan lapang tu ada satu je lampu ah ha, nanti kalau orang serawak bolehlah beritahu tahu abang sebab cerita ni dia tak beritahu serawak kat mana dekat kota kinabat eh tu kenapa, kucing ke ataupun daerah-daerah lain pun dia tak beritahu dia cuma cakap serawak aje sebab dia tak nak beritahu kat mana lokasi sebenar dia kata jadi bila dia pergi mengaji tu tak ada apa-apa. Yang cerita ni jadinya bila balik daripada mengaji. Bila balik daripada mengaji, sedap sikit sini. Bila balik daripada mengaji, dia orang pun berborak-borak, berborak-borak. Berborak. Waktu tu lebih kurang pukul 10 malam. Dia orang pun melintas dekat kawasan lapang tu. Bila dia orang sampai dekat kawasan lapang tu, tiba-tiba salah seorang daripada kawan Melati tegur. Dekat tengah padang, ada macam plastik putih tapi dia agak panjang. Lepas tu pula dia orang pun berhenti lah. Eh apa benda plastik putih tu dia kata. Jadi bila dah lama-lama tenung ramai-ramai berbelima kan. Tenung tiba-tiba plastik putih tu bergerak. Masing-masing dah terdiam. Lepas tu ada kawan dia cakap, "Wei, kenapa dia bergerak ah?" dia kata. Tapi bila ada seorang lagi jawab, "Jangan-jangan ada kucing dalam plastik tu kot. Orang buang kucing kot dalam plastik, kata. Jom kita selamatkan lah. Ha, bila dengar budak-budak dah janam, enam, kata-kata kucing dalam tu, sayanglah kan budak-budak. Mereka -budak. pun berjalanlah cepat-cepat ke arah benda alah tu. Benda gulingan tu. Dia gerak ke jalan-jalan-jalan. Bila sampai pertengahan jalan, mereka dah terhenti. Sebabnya, benda tu bergerak lagi. Tapi kali ni bentuk dia macam pelik. Makin dekat macam pelik bentuk dia. Tapi mereka lagi berjalan. Terus berjalan bila dah betul-betul beberapa langkah daripada benda tu maksudnya lebih kurang 10 langkah daripada benda tu barulah dia orang perasan benda tu adalah hantu guling iaitu dalam bahasa abang dipanggil gula-gula white candy ha, jangan suruh abang sebut nama penuh abang tak berani dia nampak benda tu terbaring, terbujur budak-budak bila nampak patah balik Yalah, dia kata weh jomlah ini hantu guling ni sekejap jom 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 balik belum sempat dia orang balik benda tu berguling ke arah dia orang huh. itu tak kaya budak abang pun lari dia orang kata dia pun patah balik bu lari selaju-lajunya dia kata tapi itulah dia kata nak kena budak kan waktu tu dia kata mengikut kata melati dia orang berlari dalam keadaan yang Seorang ke kanan, seorang ke kiri, seorang utara, seorang barat. Terpecah macam tu aja. Masing-masing ingat nak balik rumah. Macam tu juga dengan Melati. Tapi waktu Melati berlari tu dalam keadaan menangis dan menjerit. Habis anak tekak. Dia sempat juga tengok belakang. Benda tu masih lagi berguling. Seolah-olah mengejar. Huh, dia kata memang waktu tu langkah seribu lah. Sampai dia berlari depan pintu pagar rumah dia. Dia tak fikir sebenarnya pintu pagar tu Sebenarnya main tolak je Dia dah tak terfikir Dia terus panjat pintu pagar tu Walaupun pintu pagar tu Ada bunga-bunga jeriji -bunga yang tajam-tajam Dia tak terfikir lagi dah Dia melangkau terus Memanjat Pergi depan pintu Katok pintu rumah Mak dia menjerit-jerit Akhirnya mak dia buka pintu Mak dia tengok Anak ah, dia pucat macam tu Lepas tu anak mak dia tanyalah dia kenapa ni kau kena macam ni gitu? oh, nampak hantu bule oh bila dengar hantu bule mak dia tu masuk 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 gitu mak dia masuk dia mak dia masuk melati pun masuk dia muka tercungak-cungak air mata dia jatuh dah banyak dah muka merah merah putih merah putih terus mak dia ambil ke dapur ambil air lah bacakan selawat Nabi Allah SWT, Muhammad SAW Muhammad bagi anak minum anak melati pun minum lah jadi melati pun cerita lah daripada mula sampai habis habis saja melati cerita mak dia cepat-cepat tengok kat depan langsir tengok kat langsir mana tahu kan benda guling-guling tu tiba berguling depan rumah Alhamdulillah tak ada apa-apa tapi jadinya dia kata jadi seramnya malam tu bapak dia tak ada bapak dia pergi bertugas jadi dia dengan adik-beradik dengan mak dia terpaksa tidur tidur dalam keadaan ketakutan. Jadi masing-masing semua tidur dekat bilik mak dia. Berkebil-kebil ber sampaikan mak dia terpaksa bangun mengaji. Sebab mak dia tengok anak-anak anak dia dah terkebil-kebil, dia tengok melati macam tu kan. Jadi si emak dia tadi kasih sayang mak bangun mengaji sebelah anak-anak dia. Barulah Melati boleh tidur. Tapi dia kata walaupun sekarang dia dah tua, dia, dia kata dia masih lagi ingat lagi peristiwa tu. Jadi pada korang-korang yang ada antara lima orang kawan tu, kalau betul-betul korang ada di tempat kejadian pada waktu tu, bolehlah kongsi-kongsi cerita dengan abang, dengan semua yang penonton dalam ni. Pengalaman Melati berjumpa dengan hantu guling. Nama baru untuk gula-gula. Terima kasih dah menonton video abang daripada mula sampai habis. Cerita kali ni lebih santai dan seramnya uh, muncul lah. Abang ni masih awal lagi. Lebih kurang pukul 12.30. Jadi masih awal lagi lah. Tamat cerita masih awal. Selalunya tamat cerita pukul 1 lebih dah. Pukul 2 lebih lah macam tu. Jadi hari, -hari ni tamat awal. Jadi pengajaran dia adalah untuk cerita yang pertama pengajaran yang daripada cerita pertama bagi abang lah kan. Bagi abang Abang dah lupa sebenarnya cerita yang pertama tu cerita apa? oh, cerita yang pertama tu tentang rumah yang terletak dekat uh, laluan laluan makhluk halus kan? Carilah rumah yang seeloknya sebelum kita beli rumah. Dan pengajaran yang kedua, uruskanlah tuala wanita kita. Bukan tuala wanita kita. Abang tidak pakai tuala wanita. Uruskanlah tuala wanita sebaiknya. Sebab tuala wanita memang kita selalu dengar menjadi Uh, umpan untuk mengundang makhluk alam sebelah dia orang tak suka dan pengajaran cerita yang ketiga adalah budak-budak kan hatinya masih cuci lagi jadi memang budak-budak senang nampak jadi kalau ada anak-anak kita cakap dia nampak benda-benda macam tu kita jangan jangan menidakkan kita kena bagi semangat kat dia nah, nak dia kata selawat nabi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad insyaallah kita bagi kekuatan dalaman okey terima kasih sekali lagi sebab dah menonton video abang daripada mula sampai habis hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh